Okey. Okey, jadi tujuan video ni adalah untuk menerangkan seber sedikit berkenaan dengan objek-objek yang ada di malam hari. Kalau kita tinggal di bandar, okey, kalau kita tinggal di bandar. Sebagai contoh dalam gambar ni di London. Kalau kita tengok di langit, kita agak sukar untuk nampak banyak bintang-bintang di langit ya. Eh kalau kita lihat di langit pun kita akan dapat lihat lebih kurang 10 20 bintang begitu je eh. Jadi dekat bandar ni sebab apa kita tak boleh nak lihat bintang-bintang yang banyak? Kerana di bandar banyak pencemaran cahaya. Pencemaran cahaya. Okey, jadi dekat bandar ni kita kalau kita dapat lihat Uh, mungkin 10 ataupun 20 bintang yang kita dapat lihat ni uh, kebanyakannya adalah planet ya jadi kita boleh lihat planet okey lihat planet uh, di bandar walaupun uh, banyak pencemaran cahaya kita mesti boleh lihat uh, sebahagian planet-planet sebagai contoh planet utari Okay, planet utari ni kita dapat lihat pada waktu pagi ataupun pada waktu senja. Ya, selepas matahari terbenam, kita dapat lihat uh, ini agak rendah di ufuk. dan juga pada waktu pagi dan waktu senja, kita dapat lihat dia agak rendah di ufuk. Sama juga dengan zuhrah. Zuhrah ni dia agak tinggi sikit berbanding dengan utari. Kemudian kita dapat lihat mareh. Mareh ni biasanya warna dia agak kemerahan dan uh, mustari. Ushtari ni agak cerah di malam hari dan juga ha, Zuhal. Okey, jadi ini adalah lima planet. Ha, termasuklah Bumi ya. Ha, yang kita boleh lihat pada malam hari. Selain pada lima ni kita juga dapat lihat bintang-bintang yang cerah seperti bintang ha, Sirius ya dan juga bintang Vega. Ini antara bintang yang cerah di malam hari. Okey, kalau kita gerak daripada bandar kita pergi ke a uh, kampung ataupun kita masuk ke hutan kita pergi ke tepi pantai yang tak ada a uh, lampu ataupun tak ada pencemaran cahaya okey jadi kalau kita masuk ke kampung di mana kampung ni uh, kurang lampu-lampu uh, jalan uh, dan juga kurang cahaya yang dikeluarkan jadi kalau kita tengok uh, langit di kampung ataupun di hutan kita akan dapat lihat lebih banyak bintang-bintang di langit seperti kita tengok dalam gambar ni. Okay, jadi dalam gambar ni kita lihat banyak bintang-bintang yang dapat dilihat di langit. Okey uh, jadi uh, gambar ni sebenarnya diambil oleh kamera yang dibiarkan terbuka lama dia punya sensor dia. Jadi dia dapat lihat lagi banyak bintang daripada apa yang mata kasar kita nampak. Okey jadi uh, di tempat macam ni kita boleh dapat lihat ribuan bintang ya. Ribuan bintang. Dan kita juga mungkin dapat lihat galaksi-galaksi uh, yang cerah seperti Andromeda. Okey, kita juga boleh dapat lihat Andromeda. Andromeda ni adalah sebuah galaksi dan antara galaksi yang dekat dengan uh, galaksi kita Bima Sakti. Dan kalau kita tengok juga uh, dari tempat gelap kita dapat lihat benda ni. Okey, satu debuan ataupun asap yang ada di langit dan juga yang ni. Okey, jadi apa benda ni? Benda ni sebenarnya adalah uh, Bima Sakti. Ya, Bima Sakti. Jadi kalau kita tengok daripada gambar sebelum ni, pada video sebelum ni, Bima Sakti ni lebih kurang macam ni. Ya, dia ada dia ada satah dia dan kita ada lebih kurang di sini. Jadi bila kita lihat Bima Sakti ke sini kita dapat lihat banyak bintang-bintang yang ada ya. Jadi ini adalah uh, debu-debuan ni, banyak gas-gas yang berdekatan dengan pusat bagi Bima Sakti ni ada banyak gas jadi kita dapat lihat uh, debu-debuan di langit. Dan kalau kita lihat pada atas ya, pada atas Bima Sakti kurang bintang sebab tu kalau kita lihat pada kawasan lain kita uh, akan lihat kurang bintang berbanding di tengah ni. Okey, jadi uh, kalau kita ada di kampung ataupun di hutan, kita dapat lihat ribuan bintang berbanding dengan 5 ataupun mungkin 10, 20 bintang di kawasan bandar. Okey, jadi uh, waktu kita ni, zaman kita ni disebabkan banyak pencemaran uh, cahaya, uh, ramai daripada kita tak tahu apa yang dapat dilihat pada waktu malam. Tapi masyarakat zaman dahulu, uh, mereka dapat tengok segala corak bintang yang ada di langit dan mereka uh, membuat satu katalog ataupun uh, pattern, satu corak dan memberi nama kepada corak-corak ni dan ini kita panggil sebagai buruj. Okey, jadi kita sebut sebagai buruj. Jadi buruj ni adalah kumpulan-kumpulan bintang. Kumpulan Pula bintang yang membentuk corak tertentu ya, yang membentuk corak tertentu. Okey, jadi kita akan lihat beberapa buruk yang ada. Jadi sebagai contoh, kalau kita lihat pada gambar ni, sebelah kiri ni, kita dapat lihat ada satu, dua, tiga, empat, lima nom 7 8. Okey, jadi kita dapat lihat 8 objek ataupun cahaya di kawasan ni dan masyarakat zaman dulu dia memberi satu corak pada bentuk ataupun bintang-bintang ni. Okay, jadi ini dinamakan sebagai buruj Berlantik ya ataupun dalam bahasa Inggeris dipanggil sebagai Orion. Orion. Okey jadi uh, buruj-buruj ni sebenarnya uh, hanyalah corak-corak di langit dan terdapat 88 buruj yang diberi nama. Okey uh, dan kebanyakan buruj-buruj ni diberi nama oleh uh, masyarakat zaman uh, Greek dahulu. Manakala untuk bintang-bintang pula, okey kalau lihat pada bintang ni uh, diberi nama oleh masyarakat Arab ya aa, masyarakat arab dulu pun memberi nama kepada bintang sebagai contoh tiga bintang ni nama dia al Alnilam dan Mintaka okey ini adalah contoh nama bintang yang diberi nama oleh masyarakat arab okey lagi satu buruj-buruj ni dia aa, bukan semua bintang pada buruj ni berada pada jarak yang sama daripada bumi okey kalau kita lihat ni bukan semuanya berada pada jarak yang sama daripada bumi. Jadi kalau kita tengok pada gambar ni, okey, bumi ada di sini dan kita dapat lihat pada langit bentuknya seperti ini ya. Jadi kita dapat lihat bentuk seperti ini. Tapi sebenarnya kedudukan bintang ni tidak sama. Okay, sebagai contoh, bintang yang ni Alpha Orion ataupun Betelgeuse, dia ada dekat dengan bumi. Manakala bintang Epsilon Orion ni berada sangat jauh daripada bumi. Okey tapi disebabkan bintang ni ah uh, malap dan bintang ni cerah jadi kita dapat uh, lihat seolah-olah dua-dua bintang ni berada pada jarak yang sama Okey jadi salah uh, salah satu poin yang penting untuk kita tahu uh, bukan semua bintang pada satu buruj yang sama berada pada jarak yang sama dengan kita. Jarak yang sama dari bumi. Okey. Jadi, bukan semua bintang yang ada dalam satu buruj yang sama ni, ia berada pada jarak yang sama dengan bumi. Ada sebahagian buruj yang mana bintang-bintang uh, dia -bintang berdekatan sahaja. Okey. Uh, seterusnya kita lihat lah pula uh, untuk buruj-buruj yang lain. Okey, ini uh, salah ini antara Buruj-Buruj yang ada. Okay, sebagai contoh, tadi kita bincangkan Buruj Orion. Yeah. Jadi, Buruj Orion ini sebenarnya lebih besar daripada tadi. Kalau kita lihat, kita dapat lihat pada gambar tadi, kita dapat lihat bintang yang dalam ini. Okay. Tapi ia juga dapat membentuk satu corak yang lebih besar dan diberi nama sebagai Orion ataupun Buruj Belantik. Kita ada juga Buruj Taurus. Yeah, Buruj Taurus ini. Uh, buruj yang uh, Lepus uh, buruj Canis Major ataupun Canis uh, minor di sini dan ada lagi uh, buruj-buruj lain. Jadi fungsi buruj ni fungsi buruj. Untuk masyarakat zaman dahulu, fungsi buruj ni uh, yang paling penting adalah untuk menunjukkan arah. Menunjukkan arah dan yang kedua menentukan musim. Ya, jadi aa, sebahagian buruj dia akan muncul pada waktu malam. Contohnya lepas matahari terbenam kita dapat lihat satu buruj berada di atas kepala dan pada tahun seterusnya, waktu yang sama, kita akan dapat lihat buruj tersebut akan ada di atas kepala kita juga. Jadi, kedudukan buruj ni penting untuk menentukan musim. Okey, kita jumpa lagi untuk video seterusnya.